Assalamualaikum and very good day all. Welcome back to my channel. Abes is here. Okay guys, selamat bertemu kembali, selamat berjumpa kembali guys. Sudah lama Abes tidak bersiaran. Okay, ini hari Abes nak buat satu video comparison. Okay, video perbandingan di antara Shimano SLX DC 71 tahun 2023 dan juga compare dengan Shimano SLX DC XT tahun 2022. Di sini ada dua reel, satu 2022 dan satu lagi yang paling baru 2023. Guys, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita lihat apakah perbezaan di antara kedua-dua reel ini guys. Jom kita. Guys, jom kita tengok apakah perbezaan di antara SLX DC 71 tahun 2023 dan juga SLX DC XT 71 tahun 2022. Kita tengok Hagane nombor 1 sama guys. Nombor 2 MJS Pool 3 pun sama. Nombor 3 yang paling latest ni dia menggunakan sistem braking IDC4. Berbanding dengan yang tahun 2022, Shimano menggunakan IDC5 ya. Braking system. Nombor 4 cross carbon drag sama. Nombor 5 S3D spool pun sama. Nombor 6 shielded anti-rust bearing pun sama. Bearing ni dia ada shielded on both side lah. Kedua-dua side tu dia ada shielded. Memang anti-rust bearing lah. Salt water pun susah nak kena. Nombor 7 super free spool sama. Nombor 8 sama juga salt water approved. Dan nombor 8, lepas tu nombor 9 macro module. Yang baru ni tak ada macro module. Ni gearing dia. Dia teknologi gear, pinion gear dan main gear. Dan X-chip pun tak ada. Yang ni yang dia support shaft tu bagi bearing tu end to end. Jadi yang paling latest ini saja guys. Specification yang biasa dapat dekat website. Alright. Jom kita tengok pula perbezaan kedua-dua reel ini di kotak guys. Kita tengok beratnya berapa, apakah beza beratnya dan specification yang lain guys. Jom kita tengok perbezaannya guys. Guys, jom kita tengok perbezaan kedua-dua reel ini di kotak ya. Yang sebelah kiri ini yang paling latest SLX DC 71 tahun 2023. Manakala yang sebelah kanan ini yang tahun 2022 guys, SLX DC XT 71. Jom kita tengok. Ratio yang paling baru ni 6:3:1. Yang sebelum ni yang tahun 2022 6:2:1. Ini maksud dia main gear yang baru ni dia lebih 1 gigi ya. Dekat gigi main gear dia lebih 1 gigi. Kita tengok pula max drag. Max drag yang ni 5.5 kg. Manakala yang sebelum ini pun sama guys, 5.5 kg. Berat pula guys. Berat untuk SLX DC 71 tahun 2023 ialah 200 gram. Yang sebelum tu 195 gram. Maknanya dia lebih 5 gram berbanding dengan yang sebelum ni guys. Bearing pula guys. Bearing ya. 6+1. Yang sebelum ni 7+1. Maknanya yang baru ni kurang 1 bearing juga guys. IPT pula. IPT yang baru ni 65 cm. Dan yang sebelum ini 64 cm. Yang ni dapat retrieve lebih 1 cm. Kita tengok pula spek tali ya. Kapasiti dia ya. Nylon mono 12 LB 100 meter. 12 LB 100 meter sama.
14 LB 90 meter. Sama juga guys. 16 LB 80 meter. Sama. Okey, 20 LB 65 meter pun sama guys. Okey. Jadi perbezaannya guys, okey, perbezaannya sedikit saja guys. Okey. Ratio max drag sama, berat, bearing dan IPT. Okey. Okey. Okey guys, berat perbezaannya tidak ketara sangat, tapi kita boleh tengok melalui calculation guys. Okey, kita akan kira menggunakan calculation sekejap lagi guys. Okey. Okey, sebelum kita kira tu biasa nak timbang dulu. Okey, kita timbang beratnya tally ke tidak dengan di kotak. Okey, spool pun kita akan timbang juga guys. Okey. Okey guys, stay tune. Okey guys, jom kita timbang SLX DC 71 tahun 2023. Okey, kita dapat 198 gram. Okey. Kurang 2 gram daripada yang dia orang declare, yang ni 200 gram. Kita dapat 198 gram. Okey. Jom kita timbang SLX DC XT pula guys. Okay guys, jom kita timbang SLX DC XT tahun 2022. 193 gram guys. Kita dapat 193 gram. Dekat kotak 195 gram. Okey, kurang 2 gram. Okey. Okey guys, jom kita timbang spool pula guys. Okey, kita timbang kedua-dua reel ini. Kita timbang kedua-dua spool pada reel ini guys. Okey, jom. Okey guys, kita timbang dulu SLX DC tahun 2023 guys. Okey, kita dapat 18 gram guys, 18 gram. Okey guys, seterusnya kita timbang SLX DC XT tahun 2022. Okey, kita dapat 17 gram guys, 17 gram. Kurang 1 gram berbanding dengan yang baru ni guys. Okey. Okey. Okey guys, okey, dan ini hasil habis saya ukur habis saya ukur menggunakan vernier caliper. Okey. Alright, yang sebelah kiri SLX DC 71 tahun 2023, manakala yang sebelah kanan ni pula SLX DC XT 71 tahun 2022. Okey, ni habis saya ukur guna vernier caliper. Okey, kita tengok ya. Okey, ini perbezaan dia. Okey, diameter spool sama guys. 20.5 mm. Okey. Cuma dia punya lebar, dia punya length beza guys. Yang baru ni 25 mm dan SLX DC XT 24.1 mm. Okey. Okey, dia beza dia pada length, pada lebar dia punya spool. Okey. Alright, jom kita tengok pula beza handle, panjang handle. Okey, yang SLX DC 71 tahun 2023, habis saya ukur guna vernier caliper dapat 94 mm. Okey. Yang SLX XT habis saya dapat 93.6 mm. Okey. Okey guys, kalau kita nak kira torque nak kira daya sesuatu reel, torque, force time distance. Okey, biasa kita ambil radius dekat sini ya. Sebab kita pegang kat sini, kita akan ukur dari sini ke sini. Okey, biasanya 94 mm ni habis saya akan bagi dua lah. Okey, baru kita akan dapat kiraan torque. Okey. Okey, jom guys, kita kira dulu. Memang bezanya tak banyak, melainkan specification yang tadi macro module tak ada, X-sheet pun tak ada, dan yang ni datang dengan IDC4. Okey, yang sebelum ni IDC5. Okey, tapi dia orang declare, dia orang upgrade IDC4
IDC4 system. Okey. Okey, tak apa, tak ada masalah. Yang perbezaan ketaranya yang tadi, tapi kita boleh tengok juga walaupun bezanya hanya sedikit, tapi kita try masukkan menggunakan formula guys. Okey guys, kita check semua sekali, termasuklah kelajuan gewang. Okey. Alright. Okey guys, jom kita. Okey guys, sebelum kita pergi kepada pengiraan ya. Okey, Abang saya nak highlight sekali lagi ya, seperti mana video Abang saya sebelum ini. Okey, yang dekat dalam ni, adalah magnet guys, magnet. Okey, magnet. Sama juga dengan IDC4 ni, magnet. Okey, yang ni guys. Magnet. Ini magnet. Okey, yang saya pasti yang SLX DCXT ni dia menggunakan 4 pole guys. Maknanya ada 2 kutub utara dan 2 kutub selatan guys. Okey, dia ada 2. Yang ni Abang saya boleh kasih garanti yang SLX DCXT menggunakan 4 pole sebab Abang saya jumpa dalam website. IDC5 menggunakan 4 pole, iaitu 2 kutub utara dan 2 kutub selatan. Dan yang IDC4 ni, okey, 10 untuk IDC4 ni Abang saya tak pasti. Abang saya tak pasti berapa pole dia pakai. Okey, tapi Abang saya yakin paling minimum pun okey, dia menggunakan 2 pole lah. Satu kutub utara dan satu kutub selatan. Okey guys. Kat sini dia bearing boleh check kat sini. Dia memang bearing pula. Dia punya apa panggil? Magnet Dia punya magnet. Dia melekat guys. Dia punya magnet. Kuat guys. Dia punya magnet memang kuat. Yang ni 4 pole. Dan ini habis tak pasti. Kemungkinan 2 pole. Sebab IDC4 dia bawah sikit daripada IDC5. Okey. Okey guys. Yang dalam ni ada coil ya. Ada wire. Okey. Apabila magnet ni berpusing, dia berpusing dan dia akan potong medan magnet. Dia ada medan magnet ni di dalam di antara wire ni. Okey, copper wire ni. Dia ada medan magnet. Okey, magnetic field ni. Jadi apabila dia berpusing, dia akan potong magnetic field kat situ dan akan induce EMF guys. Dia akan menghasilkan electric current guys. Okey, dan electric current tu akan pergi ke, ni contoh akan pergi ke komputer. Ni contoh komputer, microkomputer. Dan komputer itu akan kasih braking system pada spool ini guys. Okey. Itu secara generalnya sistem IDC ya. Okey guys. Okey guys. Okey, di sini Abang saya ada magnet ya. Okey, magnet. Magnet ni power Dan Abang saya sambung dengan, Abang saya kepit dengan ni straw 2 straw. Dan ini copper wire. Copper wire. Dan Abang saya sambung dengan lampu LED guys. Okey. Lampu LED. Okey. Okey, yang ni kita kasih contoh, Abang saya kasih contoh ini spool, dan ini side cover, side plate. Okey. Okey guys, jom kita test. Penghasilan elektrik itu bergantung kepada magnet dan juga berapa banyak gulungan copper winding ni. Okey. Okey, yang ini Abang saya rasa dalam lebih 500 gulung kot. Okey, 1, 2, 3 kira banyak gulungan itulah yang membezakan penghasilan elektrik ya. Semakin banyak gulungan itu semakin banyaklah penghasilan elektrik, dan juga semakin banyaknya pakai magnet semakin banyaklah elektrik itu terhasil. Okey, contoh IDC5. IDC5 Abang saya pasti menggunakan 4 pole, maknanya 2 kutub utara dan 2 kutub selatan. Okey.
Okey, itu sebagai rumusan hasil test ini hari ya. Okey, secara generalnya guys. Alright guys, jom kita buat calculation berpandukan kepada ukuran daripada vernier caliper tadi guys. Okey, jom. Okey guys, okey. Sekarang kita akan buat kiraan ya. Kita akan kira berapakah kekuatan tali kedua-dua mesin Shimano SLX ini pada kekuatan yang sama pada mesin ni, pada handle ni. Katakanlah handle ini kekuatan di waktu ini ialah 70 Newton. 70 Newton bersamaan dengan 7.14 kg. Katakanlah 7.14 kg kekuatan pada handle ini. Kita nak pusing, kekuatannya 7 kg apabila dapat ikat ini guys. Berapakah kekuatan kedua-dua mesin Shimano SLX ini, kekuatan pada tali ini guys. Okey, kita akan kira sekarang. Okey. Jadi untuk buat kiraan ni kita kena ambil ukuran tadi guys. Okey, yang paling penting ialah panjang handle dan juga spool itu guys. Spool radius. Okay. Okay, kita akan kira Shimano SLX DC tahun 2023 dulu ya. Okey, jadi kita perlu ambil radius. Jadi 94 mm bagi dengan 2, kita akan dapat 47 mm. Convert pada meter, 0.047 meter. Okey. Okey guys. Okey, lepas tu spool ya. Spool. Okey, spool pula. Diameter dia yang kita kira tadi. Okey. 20.5 mm. Jadi kalau dalam meter 0.0205 meter guys. Okey. Kita akan ambil yang ini guys. Kita akan ambil hanya radius. Jadi kena bagi 2. Jadi kita akan dapat dalam 0.01 meter. Okey. Yang ini Shimano SLX DC tahun 2023. Okey, kita tulis Shimano SLX DC 71 2023. Yang ni ukuran dia. Nanti kita kira satu-satu ya. Okey. Jadi macam mana kita nak kira kekuatan tali kat situ? Kita menggunakan rumus force handle lah, force handle ataupun daya handle. Daya handle, torque handle, torque spool, daya tali. Kita start dengan daya pada handle, torque pada handle, torque pada spool, daya pada tali. Okey. Okey, daya handle kita dah tahu 70 Newton. Jadi 70 Newton kita tulis daya pada handle ataupun 7.14 kg. Okey, 70 Newton. Macam mana nak cari torque handle?
Okey, torque handle, torque bersamaan dengan force time distance. Okey. Okey, kita nak cari torque. Okey, force dah ada 70 Newton. Darab distance. Okey, distance ni separuh. Okey, radius. Sebab gear dia kat sini, guys. Gear dia kat sini. Jadi kita akan ambil daripada hujung pemegang ni sampai ke tengah saja. Jadi maknanya 0.047 meter. 0.047 meter. Kita akan dapat 3.29 Newton meter. Okey. Jadi daya yang 70 Newton tadi, yang Shimano SLX di sini, torque dia, kita tulis kat sini 3.29 Newton meter. Okey. Okey, kita kira torque spool pula, guys. Okey, torque spool. Torque spool pula kita kena ambil gear ratio dia. Okey, gear ratio yang real Shimano SLX di sini ialah 6:3 nisbah 1. Okey, maknanya main gear dia ada 69 gigi. Pinion dia ada 11 gigi. Okey, main gear, pinion gear. Okey. Jadi 69 gigi main gear, pinion gear 11 gigi. Jadi 3.29 darab 11.69. Okey. Jadi kita akan dapat kita akan dapat 0.524. Okey. Newton meter. Okey, jadi kita tulis kat sini torque spool ini 0.524 Newton meter. Okey, apabila kita dah dapat 0.524 Newton meter, kita gunakan rumusnya sekali lagi untuk dapatkan daya pada tali. Torque sama dengan force time distance. Yang ni kita kena guna spool pula, guys. Okey, torque kita dah ada 0.524. Okey, force kita nak cari darab distance 0.01. Sebab kita ambil separuh jarak daripada tengah ke tepi untuk spool. Okey, kita akan dapat yang ni ke bawah sini jadi bagi 0.524 bagi 0.01 0.524 bagi 0.01. Okey, kita akan dapat daya pada tali ini ialah 52.4 Newton, ataupun kita convert kepada gram. Okey, sebab 1 Newton bersamaan dengan 102 gram. Okey, 52.4 darab 102, kita akan dapat 5344.8 gram, ataupun 5.3 kg. Okey, jawapannya Okey, tali ni Shimano SLX DC
2023. Okey, kita dapat 5.3 kg kekuatan daya pada tali itu, apabila kekuatan pada handle itu ialah 70 Newton. Okey, jom kita kira pula untuk Shimano SLX DC XT. Okey guys, kita akan kira pula Shimano SLX DC XT 71 2022. Okey. Okey, daya sama, cuma bezanya hanya yang ini guys. Okey, yang SLX DC XT 22 93.6 mm. Okey, kita ubah kat sini ya. 93.6 mm bagi 2, kita akan dapat 46.8 mm dalam meter 0.0468 meter. Yang ni sama, spool sama 0.01. Ratio dia yang sebelum ini 6:1. Okey. Lepas tu gigi dia pun beza, 68 gigi. Okey. Okey, 70 Newton sama, kita akan kira pada daya yang sama. Okey. Jadi kita ubahnya kat sini. Handle punya length, handle punya radius 0.0468 meter. Jadi kita akan dapat 70 darab 0.0468. Kat sini kita akan dapat 3.276 Newton meter. Okey. 3.276 Newton meter. Kita ubah pula kat sini. 3.276 Newton meter. Darab dengan ratio. Ratio pun kita kena tukar. Gigi dia ada 68. Okey. 11 bahagi 68 darab 3.276. Kita akan dapat 0.53 Newton meter. Okey, jadi kat sini 0.53 Newton meter torque spool. Jadi kita tukar 0.53. Okey. .53 bagi 0.01, kita akan dapat 53 Newton. 53 Newton darab 102, kita akan dapat 5406 gram. Maknanya 5.4 kg. Jadi Shimano SLX DC XT 71 tahun 2022 ialah 5.4 kg. Kekuatan pada tali ini apabila 70 Newton ataupun 7 kg daya pada handle. Jadi bezanya ialah 0.1 kg saja guys, ataupun 100 gram. Okey, beza tak banyak guys. Beza tak banyak. Hanya 100 gram saja kekuatan pada tali itu. Okey, lebih pada Shimano SLX DC XT. Okey. Okey, kita kira pula velocity pula guys. Kita kira berapakah kelajuan gewang pada kedua-dua ini pada RPM yang sama pada handle itu apabila kita pusing. Okey, jom.
formula velocity ya, linear velocity. Okey, habis saya dapat hasil SLXDC 71 23 tahun 2023 dapat 0.66 meter dalam 1 saat kelajuan gewang ini guys. Manakala SLXDC XT 71 tahun 2022 habis saya dapat 0.65 meter kelajuan gewang itu dalam masa 1 saat. Okey. Ini hasil kiraan. Okey, perbezaannya hanya pada ratio guys. Hanya pada ratio. Sebab giginya berbeza. Diameternya sama 20.5 mm bersamaan dengan 0.02 05 meter. Okey. Cuma kalau kita nak kira, kita cukup ambil 0.02 sahaja. Yang ini. Okey, dia sama guys. Spool diameter sama. Yang bezanya hanyalah gigi saja. Beza satu gigi saja. Okey. Bezanya tak banyak guys, hanya 1 cm. Hanya 1 cm saja. Ini ya, 1 cm. 1 cm. Ini saja guys. 1 cm. Okey. 1 cm saja berbeza. Tak banyak. Okey. Maknanya dengan berat yang sama, gewang berat yang sama, dia lebih kurang macam ni ya guys. Yang ni SLXDC tahun 2023 dan yang ini SLXDC tahun 2022. Dalam 1 saat perbezaannya hanya ini saja guys. Tak banyak beza guys. Okey. Okey, kesimpulan untuk hari ini, perbezaan kiraan formula, kedua-dua formulanya tak jauh beza. Tadi habis saya kira kekuatan tali, kekuatan tali pada 70 Newton ataupun pada 7 kg daya pada reel. Okey, SLXDC XT kekuatannya lebih hanya 100 gram. 100 gram itu tak banyak beza juga guys. Hanya 100 gram kekuatannya saja. Dan manakala kelajuan gewang pula, bezanya hanya 1 cm dalam 1 saat. Ini saja guys, beza kelajuan gewang di antara kedua-dua reel ini pada 100 rpm ya. Pada 100 rpm. Ini habis saya kira dalam 100 rpm. Okey guys. Alright. Okey guys, okey, esok habis saya akan test dengan gewang ni ya. Habis saya akan baling dengan gewang ni ya. Gewang ni 6 gram guys. Okey, beratnya 6 gram. Beratnya 6 gram. Okey, kita timbang dulu kejap. Okey, 6 gram guys. Kita akan test kedua-dua reel ini. Okey, SLXDC XT 71 tahun 2022 dan SLXDC 71 tahun 2023. Okey, kita akan baling dengan gewang yang sama guys. Gewang 6 gram dan tali pun tali yang sama guys. Habis saya nak pakai tali 20 LB. Okey, dia besar sikit lah dengan gewang ni. Yang ni 6 gram 6 gram. Okey, kita akan test dengan tali 20 pound dan juga gewang yang sama guys, 6 gram. Okey, brake sistemnya lain guys. Yang ini IDC 5 dan yang ini IDC 4. Okey, yang ini sistem selection 1, 2, 3, 4 dan W ni diorang setting dengan berat. Yang ni diorang setting dengan game, macam skipping dan lain-lain lah. Okey, tapi tak apa guys, kita test baling dengan gewang yang sama je. Yang dengan 6 gram, kita tengok berapa jauh dia boleh pergi. Okey. Okey guys, stay tune.
Shimano SLX DC 2023. Okay, habis saya dapat 18.2 meter guys untuk brake nombor 1. 18.2 meter untuk brake nombor 1. Okay guys, kita test pula brake nombor 2 brake nombor 2. Okay guys, habis saya dapat 17.8 meter guys. 17.8 meter untuk brake nombor 2 Shimano SLX DC 2023. Okay guys, kita tukar brake nombor 3 pula. Okay, nombor 3 gewang 6 gram kita test hari ni dengan gewang 6 gram. Okay guys, brake nombor 3 16.2. 16.2. Okay, brake nombor 4 gewang 6 gram ya. Habis saya dapat 15.4 meter guys, brake nombor 4. 15.4 meter. Okay guys, okay. Sekarang kita test SLX DC XT tahun 2022 dengan gewang yang sama 6 gram. Sampai saya dapat 22.4 meter 6 gram setting nombor 1 SLX DC XT. Ok guys, brake nombor 2 SLX DC XT gewang 6 gram sama juga. Dapat 17.7 guys. 17.7 meter. Brake nombor 2. Brake nombor 3. Brake nombor 3 dapat 14.1 guys. 14.1 meter. Okay guys, kita test pula brake nombor 4 SLX DC XT dengan 6 gram. Gewang yang sama. Dapat 14.4 meter guys. Brake nombor 4. Ok guys, windy mode. Test dengan gewang 6 gram.
Dapat 11.9 meter. Windy mode. Okay guys. Okay, sekian sudah video ABC untuk kali ini. ABC berharap agar video ini dapat memberi sedikit info berkenaan perbezaan SLX DC 71 tahun 2023 dan juga SLX DC XT 71 tahun 2022. Okay guys, ABC nak tekankan bahawa video ini hanyalah berdasarkan kiraan matematik dan juga penggunaan alat seperti line meter dan sebagainya. Okay guys, sampai sini saja video ABC untuk kali ini. Okay, if you like what you saw today, you can like and subscribe to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you soon. Bye.